Recording in progress. Okey so dalam video ni kita nak tengok pembentukan image oleh kanta atau image formation by lenses. Jadi dalam video ni okey kita akan belajar dua jenis kanta iaitu kanta cembung dan kanta cekung, convex dan concave lens. Okey jadi pertamanya dekat sini adalah uh, sebelum kita tengok pasal kanta semua tu cikgu nak tunjuk beza mirror dengan lens. Apa beza cermin dengan kanta? Okey ceritanya adalah kalau kanta cahaya boleh masuk. Maksudnya korang tengok dekat sini eh, cikgu tunjuk. Kalau kanta cahaya boleh masuk macam contoh ni kan. Ni cahaya, lampu lah, laser kan. Okay, so cahaya ni nampak bila dia lalu kanta apa jadi? Ha, nampak cahaya ni boleh masuk ke dalam. Okay, cahaya boleh masuk ke dalam dan ini adalah kanta cembung. So bila kanta cembung, cahaya masuk, selepas dia masuk tu dia akan tumpu. Dia akan converge, dia akan focus at one point. Okay, Lepas tu, kalau kita tengok kanta cekung. Ah ha, ni kanta. So bila ganta cahaya masuk kan. Ah ha, so cahaya masuk. Tapi tengok, ah ha, cahaya masuk tapi dia campah. Ah ha, dia campah Alright. Lepas tu kalau cermin, ah ha, ni cermin. Apa cahaya tak lalu. Cahaya sampai cahaya akan di pantulkan. So itu beza antara cermin dengan kanta between lens and also mirror sebab lens light can pass through. Okay, whatever happen to the light after they pass through tu depends on the type of lens lah. Okay, it can be converge, it can be diverge. Boleh fokus, boleh capah. Okay, tapi kalau cermin, dia patah balik. Ah ha, boleh juga capah, boleh juga fokus tapi dia patah balik. Nampak? Ha, ni, ha, dia patah balik macam tu. Okay, so boleh beza eh. Jadi, kanta cembung tadi korang tengok bila cahaya masuk apa jadi? Cahaya masuk, dia akan menumpu dekat satu tempat ah ha, so tempat dia tumpu tu kita panggil dia sebagai titik fokus yalah nama dia cahaya tu lalu kan so bila cahaya tu lalu dia akan lalu dekat satu point fokus ah ha, so itu adalah titik fokus Okay, tapi kalau uh, kanta cekung pula ataupun concave lens tu cahaya masuk tapi ingat sebab dia concave so apa yang berlaku adalah cahaya kan dicapahkan cuma nak cakaplah cahaya yang dicapahkan ni okay dia akan umpama datang dari Ha, cahaya tu dah keluar dah, dah keluar tapi kan dia punya orang kata angle dia keluar tu umpama as if dia datang daripada satu titik dan titik ni kita panggil dia sebagai titik fokus juga. Okey tak apalah point dia yang penting kat sini adalah korang tengok cahaya tu macam mana cara dia keluar selepas lalu kanta tu. Okey. Terus so sekarang kita tengok oh lagi satu je nak cakap eh. Kan titik fokus kat sini kan. Jadi point kat sini eh korang kena faham benda ni hanya titik fokus bila cahaya yang datang ni adalah selari. Okey, apa maksud cikgu? Okey, kejap. Kita tengok dia punya definisi sekejap. So, kalau kita tengok dekat sini, okey. Pertama sekali adalah titik fokus tadi kan. So, titik fokus atau focal point adalah titik di mana semua sinar cahaya selari dengan paksi utama bertemu selepas melalui kanta Okey, Point where all rays of light Parallel to the principal axis Okay Parallel to the principal axis Converge after passing through a lens Apa maksud ayat ni Dia macam ni Principal axis tu yang ni Principal axis tu adalah garisan ni Ni Sepanjang ni Allah. Ha, Itu adalah principal axis Jadi sekarang ni Kan cahaya masuk tadi Okay contoh Cahaya masuk macam ni Okay So cahaya masuk macam ni Cahaya masuk ni Kalau korang perasan Dia selari kan dengan principal axis sekarang ni Okey dia selari dengan prinsipal axis sekarang. Okey maksudnya ni prinsipal axis kita yang kat tengah-tengah ni maksud dua ni selari. Jadi bila dia bertemu selepas kanta tempat tu tempat ni kita panggil sebagai titik fokus. So titik di mana cahaya yang selari dengan paksi utama okey bertemu. Cahaya ni dia kena selari dengan paksi utama which is this one lepas tu akan bertemu. So itu kita panggil titik fokus. Okey tapi ada beza sebab kadang-kadang pelajar ingatkan asal bertemu terus fokus Tak semestinya sebab contoh katakanlah cahaya tu macam ni Okay kalau tengok dekat sini cahaya ni selari ke tak selari dengan uh, apa paksi utama tak selari kan so walaupun walaupun dia bertemu Kita tak panggil memanglah dia fokus kat sini tapi kita tak panggil benda ni titik fokus Sebab titik fokus tu hanya apabila titik tu bertemu okay bila cahaya yang masuk tu adalah selari dengan paksa utama. So point dia dekat sini adalah ini bukan titik fokus sebab apa? Sebab dia bukan selari. Ha, gitulah. Alright. Lepas tu panjang fokus. Okay. nama pun okay tengok eh. Titik fokus adalah tempat dia bertemu. So panjang fokus adalah jarak antara pusat optik kanta dengan titik fokus. Distance between optical center of the lens and focal point. So ini adalah focal point. Ini adalah optical center. So jarak antara mereka dua ni adalah panjang fokus. Okay, macam itulah ceritanya. Okay. Selain daripada tu, apa lagi kita kena tahu? Okay, so yang ini adalah jarak objek. Daripada objek sampailah ke kanta, kita panggil dia jarak objek. Daripada kedudukan objek sampailah ke pusat optik kanta, jarak objek ataupun objek distance, label dia adalah U. Okay, lepas tu bila kita dah ada objek, kita akan dapat image. So, image tu kita label dia sebagai V. Okay. Lepas tu kita tengok dekat sini. Eh jap sabar tunggu bukan B. Apa ni? Ha ni B. Sebab image. Jarak image. Okay. So ini adalah titik fokus. So jarak antara titik fokus ke pusat kanta adalah F. Fokal length. Nampak? F besar adalah titik fokus. F kecil adalah fokal length ataupun panjang fokus. Okay. So itulah ceritanya dekat sini. Jadi cakap pasal titik fokus atau panjang fokus Okey kita kena tahu cara nak dapatkan dia punya nilailah kan. Okey so uh, untuk cara tu kita akan tengok dekat sini. Okey cara untuk menentukan panjang fokus. Okey jadi cara untuk menentukan panjang fokus pertama sekali adalah kiranya sebab bila kita belikan kanta macam mana kita nak tahu panjang fokus itu panjang mana kan? Ah ha, so apa yang kita buat adalah pertama sekali okey gambar ni korang boleh tengok dekat website ni. Okey pertama sekali kita letakkan kanta cembung menghadap objek yang jauh. Okey, kenapa kita kena letak dekat objek yang jauh? Sebab ingat balik tadi cikgu cakap katakanlah ni kanta. Okey, ini adalah kanta. So, cahaya yang datang kalau kita nak dia bertemu dekat titik fokus, dia kena selari dengan paksi utama kan? Dia kena parallel dengan principal axis. Sebab kalau cahaya yang datang tu macam ni contoh, tak selari. So, bila dia lalu tu, walaupun dia bertemu, itu bukan titik fokus kita. Ini baru titik fokus. Jadi untuk dapatkan cahaya yang selari, kita perlukan objek yang jauh. We need distant object to get a uh, line ataupun cahaya yang kita consider sebagai parallel atau selari dengan paksi utama. Okay. So cahaya pun masuk. Cahaya yang selari lah ni. Nampak? Cahaya ni selari. So bila dia masuk, dia akan bertemu kan? Tapi disebabkan cahaya yang masuk ni dalam keadaan selari okay, ataupun parallel. Yang je parallel, parallel. Betul ke? Ha boleh lah. So bila dia masuk secara parallel dia akan fokus dekat sini. Nampak? Okay. So dia akan fokus dekat sini tapi mana nak tahu letak kat mana kan? So sebenarnya bila kita dapat je image tu mungkin dia tak berapa nak clear. Kan? Mungkin dia blur sikit. So bila blur kita adjust lah ke depan, ke belakang. Okay? Kita adjust sampai lah image tu betul-betul sharp. Ah ha, bukan terang tau. Perkataan dia adalah sharp ataupun tajam. Okay, so bila dia sharp image is form, kita tahulah situlah tempat dia bertemu. So, tempat adalah titik fokus. Tempat tu adalah titik fokus. So, this is our focal point. Tapi that is not the question. The question is, what is the focal length? Ingat balik, focal length adalah, contoh ni F, titik fokus. Focal length adalah jarak antara kanta, pusat optik kanta dengan titik fokus. So, Pukul jarak antara kanta dengan skrin sebab skrin tu lah tempat image kita tadi yang mana kita tahu itulah focal point sekarang. So you measure the distance between the lens and the screen. So that distance now is our focal length. Okay so this distance is the focal length of the lens. Siap. Itulah ceritanya. Okay. So ini adalah cara. So pernah lah keluar soalan ni dalam trial lah rasanya. SPM cikgu tak berapa nak ingat tapi dalam trial ada beberapa kali keluar dan sebenarnya dalam buku teks pun je gambar apa uh, maklumat tentang panjang fokus ni. So take note lah. Alright. So itulah ceritanya berkenaan dengan uh, menentukan panjang fokus. Okay. So dalam video seterusnya kita akan tengok ciri-ciri image. Okay. Lepas tu eh salah. Ciri-ciri image dan juga Raja sinar Kanta Cebuk. Okay, so itu sahaja untuk video kali ni. Alright, so terima kasih. Assalamualaikum.